Bell in this was gothic thought. Gothic. Next. Kamu tak boleh dengar. Okay, next. Number two. S. S-E-L-L. Sell. Dia tengah menjual apa tu? Tak ada. Oh, tak ada. Tak ada. Sell. Ada dalam buku tak ada? Tak ada. Yang ke bawah ni? Oh, tak ada. Sell. No. There's no word. I want to be not have to. Okay. Sell. Next. T. E-E-L-L. T-E-L-L. Tell. W-E-L-L. Well. Telaga. Well. Telaga. Perigi. Saya tengok gambar dia. Yes. Ada. Well. Tak ada. Okay. Next. Well, tak ada. Y. L. L. Yell. Juri. Oh, yeah, yell. Tak ada. Next. I L L Eel. Tak ada juga. No. Eel. Eel. B-I-L-L-L-L. Bill. Bill I, bill api, bill apa lagi? Kertas. Bill, unified bukan. Eh, kertas lah. Ni bill ni. Apa ni? Macam mana cakap? Kalau dekat rumah. Bill lampu. Bil elektrik, bil air, itulah bil. Dia macam resit. Berapa kita kena bayar jumlah bulan tu? Berapa awak pakai selalu tengok TV kan? Mesti tinggi bil elektrik rumah ni. Bil. Ada tak? Tak ada juga. Tak ada. Next, bil. Ha, ini apa ni? G okay, I L L. Gil. Siapa tahu gil tu apa? Gil tu apa? Cuba tengok gambar tu. Susah. Apa dia? Ikan. Ni. Ikan. Insang. Cuba tengok dekat pipi ikan tu. Kalau awak tengok ikan, dia ada kat pipi dia tu, buka kat dalam tu ada macam flash warna merah-merah. Lembut-lembut. Gil. Ini. Insang. Sebenarnya ada insang ikan. Gil. Kalau tak ada insang ni, ikan tak boleh bernafas dalam air. Inilah organ yang penting bagi ikan untuk bernafas dalam air. Gill. Ada tak dalam buku? Tak boleh. Kita tak boleh. Kita tak ada gill. Ada tak? Tak ada juga. Ni kat bawah ni ada? Tak ada. Mana ni? Gill. Gili lagi. H I L L. Ada. Nombor berapa?
Nombor satu. Nombor tiga. Perkataan nombor berapa? Gambar satu. Picture number one. Oh, word number three. Hill. Picture number one, teacher. Yes. Dari siapa yang belum buat, eh? Hill. Hill. Bukit. Okay, next. Hill. Ah, ini M. Mill. Mill ni kincir angin. Generate energy generator menggunakan kuasa angin. Mill. M-I-L-L. Mill. Ada. Gua rasa macam ada. Electric mill. Ada. Mana? Mill tu lah. Ah, ni. Page 36. Mill. Saya dah buat. Siapa belum buat, buat ni. Page. Saya dah page. Page 33 tak ada. Page 34 tak ada. Page 35 tak ada. Page 36 ada. Mill. M-I-L-L. M-I-L-L. Mill. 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 M-I-L-L. Mill. Okay. Muka surat 36 tu ada. Ah, satu lagi tadi. Bell. Bell tadi tu kan. Bell. Ah, ni. Number 2. Bell. B-E-L-L. Page 36. Ah, picture number 2. Please. Bell. Kenapa? Jadi pelik ni. Kesan ni. Apa? Tulis eh. B-E-L-L. Ya. Kenapa? L-L. Apa dia? Kamian. Tutup gambar? Gambar siapa? Gambar bukan B. Tak mahu. Ini? Cikgu nak tunjuk ni yang awak kena buat ni. B-E-L-L. B-E-L-L. Bell. Kenapa pencikgu? Aku belum siap. Belum siap? Yang mana? Saya belum siap lagi. Yang mana belum? Cikgu buat tu. Kau buatlah. B-E-L-L. Bell. B. Cikgu nak betulkan pen ni. Dia macam dia merajuk apa ni pen ni. Oh, tu lah. Ah, dah, dah, dah. B. E. L. F. Boleh lah. L. Dah. Okay. Next. Mill. Oh, ini apa? P. P-I-L-L. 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 Dekat rumah awak jumpa ni, jangan sekali ambil makan tau. Itu untuk adults je. Untuk kalau sakit, doktor suruh makan, baru makan.
Bukan candy gula-gula. Eh? Peel. P-I-L-L. Ada tak? Tak boleh makan. Bahaya. Ada. Peel, Ustaz. Lagi. Peel tu. Ini tak payah. Ini. Seal. Ambang pintu. Seal. Rangka tingkap. Seal. Okey. D-O-L-L. Doll. D-O-L-L. Doll. Ada tak doll? Ada. Page. Ada. Page 33 tak ada. Buku surat 33 tak ada. Page 34? Ada. 34 ada doll. Number one tu. So, re and circle. Circle. Doll. Ya, ada doll. Banyak. Circle the word doll. Itu doll. D-O-L-L. Doll. Itu doll. Doll banyak. D-O-L-L-O-L-L. Hah? Doll. Doll. Okay. Awak buat. Cuba bulatkan the word doll. Dah siap yang tu. Okay. Aidan, don't play with the remote control. Why? Aidan. Aidan. Dia nak remote control pula. Andai sangat. Remote, Aidan main. Okay, doll. D-O-L-L, doll. Teacher, saya dah circle. Ayuh, point. Dah circle. Okay, go on balik. Pencil. Yeah. Mana tak ada pun? Tak circle pun? Okay. Doll. Okay dah eh. Itu bukan circle tu. Ah, dah habis dah dia pergi. Dia pergi. Ni. Sebab dia letak kat sini. Nah, padam. Padam kan. Okay, next. Doll ni. Lollipop. Tak ada. Tak ada dah. Ni lain dah. Alright, dah. Lollipop. Lollipop. Hey, number one. Tak ada pun tadi. B-A-L-L. B-A-L-L. Ball. Okay, awak buat. Gariskan mana ball. Tu garis. Mana ball? Ball. Ball. B-A-L-L. Ball. Yes. Panjangnya, garisnya. Ball. Panjangnya. Dah. Padam. Dah semua dah buat dah. Ibu bagi calah semua buat. Okay. Cantik. Saya buat kecil lagi. Ball. Yes. Okay dah kan. Page 33 dah semua siap. 34. Cuba siapa tahu number 2 ni apa? Number 2 ni. Number 2. What is the word for picture number 2? Cuba bulatkan je nak tengok. Yang mana satu? Tall or roll? Yes. Tall, T-A-L-L, tall. Ataupun roll. R-O-L-L. Roll. Tisu gulung ni. Dalam toilet. Dia guna ni nampak. Pergi shopping mall ada dalam toilet. Shopping mall. Tisu roll. Tisu gulung ni.
Yeah, R-O-N-L. Roll. Betul, roll. Roll. Itulah. Roll. Okay. Siapa dalam kawan tidur tenjuk? Okay. Ada tenjuk. Roll. Number three. Number three ni pun tak ada tadi. Okay, cuba buat number three. Ulaskan. Circle the correct word. It for later. Bull or fool. B-U-L-L or F-U-L-L. Fool. Bull. Fool. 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 No, fool. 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 Kalau full jadi lain. Bull. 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 Red bull. Okay. B-U-L-L eh. Bull. What? Okay. Dah. Okay. Padam ni. Bull. Okay. Bull, eh? B-U-L-L. Bull. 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 Doll. Roll. Bull. Apa lagi? Block kita dah buat dah. Tulis kat sini. Number four ni. Number four. Bull. Number four. B-U-L-L. Bull. Cuba tulis. Dia tulis tak? Tulis tak? Ada. Ah, okay, ada dah. Ah, pensel. Bull. B-U-L-L. U-L-L. Bull. Oh, bagus. Apa tu? Danish. Bull. B U L L. Hey, apa ni? Bull. Dah dekat buku dah siap? Dah siap ke belum? Buku dah siap. Dah siap. Okay. Jom. Jom. Okay. Tak ada dah cikgu rasa kan? Ni dah. Bull. Base 36. Page 34. Okay. Page 35 ni. Rearrange. Awak kena susun balik. Rearrange. Rearrange. Susun balik. Huruf-huruf yang diberi. Boleh buat tak? Rearrange the letters given. Susun balik menjadi perkataan. Okay, so number one. Apa ni? Number one ni? Doll. Doll. How to spell doll? How to spell doll? Pilih ni ada... empat huruf ni. Four letters ni. Page 35. Okay. Cuba buat. Rearrange the letters to form a word. Doll. Cuba tulis. Spell doll. Huruf apa dulu? B. D. Cuba buat dekat skrin cikgu ni. Siapa boleh buat? Belakang dia mesti ada double L. L-L dekat belakang. Oh, mana? Mana D kat depan? D. D. O. L. L. Okay. D. D. O. L. L. Doll. O-L-L. Okay.
Eh, buat dekat buku pun buat eh. D-O-L-L. Doll. Dah, tiga O dulu kejap. Doll. D-O-L-L. Doll. F-O-O-D. F-O-O-D. Okay, finish. Picture number two. Ini last week punya. Last week punya kita dah buat ni. Siapa ingat? B-U-L-B. Siapa ingat lagi? Apa ni? Number two apa? Ha? Ada huruf A, K, R, C. Susun balik. Rack. Rack. Yes, betul Fatih. Siapa tadi sebut? Aira. R-A-C-K. Rack. Rack. Nah, cuba buat. Rack. Tulis. Cuba tulis. K-C-A-R. No. A-C-R-A. Belakang berakhir dengan C-K. R-A-C-K. Rack. R-A-C-K. Rack. Okay, dah. R-A. Okay, dah, dah. R A C K R A C K Rack. Kenapa color lain? Pizza. R A C K Rack. Okay, number two dah siap. Number three, number three, number three. Apa? Spaghetti. Cuba buat number three. Ayam. Kita dah buat last week kita buat number three. Si. Ah, cuba buat tulis. Ni dekat sini ni, dekat skrin. C O C K. Wow, banyak. Oden. Okay, C O C K cock. Dekat buku pun tulis eh. Tulis dekat buku awak. Es krim. C O C K. Okay. C O C K. C O C K. Afiza boleh tak? Next. Ini tak ada dalam words yang kita belajar tu. Siapa tahu ni? Ada huruf O. Saya. Good. Saya. F. Good. Food. Yes. Food. How to spell food? Food. Cuba buat. Food. Huruf apa dulu? Food. Tak ada S. F. Ah, F dulu. F. O. O. D. O. O. Itulah je. F. Makanan. Food. Ini makanan semua tak sihat ni. Banyak gula. Cake. I cook. Food. F O O D. D mana? Ini D ni. Ni D. Food.
Okey. Orang nak tulis. Ha? Banyak orang nak tulis. Banyak orang nak tulis. Okey, dia kepada dia. F. Eh, apa? F O O D food food number 5 ni pun tak ada. Siapa tahu? Dia dalam tak ada dalam video yang aku tunjuk. Lampu. Bob. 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 B. B. Cuba. B. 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 U. L. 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 B. B. Yes. B. U. L. B. Bob. Mental. Bob. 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 B. U. L. B. Bob. The last teacher. One, yes, teacher. Yeah. Ni dekat rumah teacher ni ha, tak ada dah. Alarm, kereta. Okay. Yeah, number six. Ada siap tak ada. Ada tak ada. Last one. Ada tak ada. Last one is neck. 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 N. Neck. N. E. N. C. E. C. K. Yes. N. E. C. K. Neck. Lehe. Lehe. Neck. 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 N. E. C. K. Neck. Neck. Ya. P. O. Oh, siapa tu? Brown. Okey. Okey. Ah, dah. Sekarang ni kita akan buat juga buku-buku bergaris. Okey. Bergaris. Di. Akan nampak dah ni? Nampak. Kita main ni ke? Ha? Kita main ni ke? Cikgu spin. Pen. Roda. Ni wheel of fortune ni. Cikgu kan spin. Kita tengok dia berhenti dekat mana. Where it stop. Dan kita, awak kena tulis perkataan ni. Eh? Ya. Ready, ready, ready. Ready. First word. Wow. Dan, dan, dan. First word. What is it? What is the word? Umbrella. Umbrella. Okay, umbrella. Tulis. Umbrella. Umbrella. The first word is umbrella. Umbrella. U. U besar, U besar, U. M. Tengok dulu, tengok tu. B. R. E. Betul tak? L. L. A. U. Umbrella. U. M. B. R. E L L A umbrella. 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 Umbrella.
Finish. Kali. Spin it. Next. In 5, 4, 3, 2, 1. Ni kita dah kita buang the word umbrella. Ping, hilang. Okay, spin it. What we got? Ah, moon. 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 Tulis dekat buku, tulis. Moon. Moon. Solar system. Wow. Solar system dia guna energy, dia dah pakai energy from the sun. The heat from the sun. Sun. Untuk generate solar energy. Dan nanti ada solar eclipse juga lah. Macam blue and blue. Okay dah. Eliminate. Nak buang. Buang the word moon. No. Ting. What is it? 3, spin it. Cup. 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 Dah. Dah. Lepas ni awak spin eh. Okey. Baca bismillah. 1, 2, 3 awak spin. Bismillah. Ya. Dah. Buang, eliminate. Okay, next. Nak pusing ke? Tak jadi dekat apa ni, wheel ni. Buat je trump. Kenapa tak jadi ni? Nak pusing. 1, 2, 3. Nak tahu. Wow, ini baru solar system. Sun. Teacher, all the planet go around the sun like a hula hoop. Hula hoop. Sun. Okay, tulis. S-U-N. Sun. Umbrella. Sun. Tak sempat nak tulis. Apa tadi? Tadi umbrella, moon, cup. Umbrella. Kejap. Sini. Umbrella. Lepas umbrella tadi apa? Moon kan? Moon. And then? Teacher. Cup. Yes. C-U-P. Tulis at the line that where you tulis the umbrella. Satu line tu? Mana? Okay, tak apa. Boleh.
Tapi jarak kan, jarak kan. Tanya besar tau. Tak apa, satu baris pun boleh. Tanya huruf kecil, kecil. Cup, next tadi apa tadi? Cup, sun. Sun. S-U-N, sun. Sun. Dah. Dah. Eliminate. Sing. Next, spin, spin. One, two, three. Okay. Egg. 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 Favorite. Huh? Pakai telur, eh? Favorite. Egg. Tak telur. E. Huruf besar tau, huruf E besar tulis. E, E besar, G, G, egg. E, J, J, egg. Ya, J, G. E, G, G, egg. E, capital letter E. E, G. Okay. Hey, dah. Ting, dihilangkan dia. Ting. Let's spin it. One, two, three. Will. Ikan paus. Will. W. W. H. A. L. E. Will. W. H. A. L. E. Will. W H A L E will will W huruf besar W H A L E will so garis dia ada last row macam tu yes will can pause will. Lagi tak? Well, tak kita hilangkan dia. Yeah. Yes, habis. Cuba lagi. Satu. Dua. Tiga. Panda. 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 Saya suka Kung Fu Panda lah. Kung Fu Panda. P A N D A. Panda. Panda. Kung Fu Panda. P A N D A. Panda. Kung Fu Panda. Kung Fu Panda. Panda. Kung Fu Panda. Garis. Teacher dah siap. Dah siap? Siap. Okay. Dah siap? Semua dah siap ke? Dah. Panda. Panda. P. A. N. D. A. Panda. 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 Oh, la, la, la. Spin it. Queen. No. Ball.
Oh, ada double L kat belakang dia. Ball yang kita buat tadi. Ball. B A L L. Ball. B A L L. Ball. Ball. Cikgu ada berapa tadi? Ada dua lagi. Okay. B. B besar. B A L L. Ball. B besar. Huruf depan dia semua huruf besar cikgu buat. Last pin. Doi. Last eh? Dog. Ini. Ada apa? Dog. Dog. Hati benar ada benda ni. Hati benar ada benda ni. Dekat rumah. Nak girl. Nak girl. Nak word girl. Ini. Girl. Bang saya pernah main benda ni. Oh, girl. Cikgu nak, cikgu nak, cikgu nak. Zebra. Zebra? No. Okay. One, two, three. Zebra, zebra, zebra. Lagi girl. Lagi. Eh, fish. I-S-H. F. Fish. Cuba tulis. I-S-H. Fish. Sikit lagi girl tadi. Dia tak berhenti dekat girl tadi. Fish. F. Buatlah lagi roll. F. I-S-H. Fish. F I S H fish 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 fish, fish. Banyaknya. Ada berapa tu? Lagi. Oh, dah berapa dah hot list ni? Empat dia tak tahu. Satu. One. Satu. Two. Two. Three. Four. Five. Six. Six. Seven. Eight. Nine. Okay, last one. Kita cukupkan 10. 10. No, sampai habis. Tak. Dah pukul 1 awak habis ni kalau buat sampai habis. Eliminate. Okay, the last word is... Last word is... Zebra. Orange. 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 Orange, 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 orange. Kita tengok. Satu, dua, tiga. Orange, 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 orange. Yeay, semua tak dapat. Apa ni? Kite. Layang-layang, kite. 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 K I T E. Kite. K I T E. Kite. Kite. Ah, tulis. Kite. K I T E. Kite. I. Buka. Sudah siap. Ibu dah buka 11 dah. Buka 11 lebih lah Fatih. Aduh. Lepas tu nak stop lah. Nak kena stop lah buka 11 kan. Alright. See you when I see you. I see you at class. Friday, insyaAllah. Friday, insyaAllah. Okay. Bye. Assalamualaikum. Bye. Chen, Chen. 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 Chen, Chen.